Kita setuju untuk kita teruskan sekejap saja untuk kita berikan last tumpuan kepada pasukan dan terkumpulan yang seterusnya, iaitu tanpa melengahkan masa. Marilah kita sama-sama berikan tumpuan dan sokongan dan tepukan teruskan kepada Ijau perancang PKNS. Silakan daripada perancang fizikal. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan hijau yang dianggotai oleh 10 ahli kumpulan. Hello. Akan mengupas satu persatu tajuk KIK kami, iaitu mengurangkan pembaziran cetakan ulangan dokumen kebenaran merancang. Pada dasarnya, kami mempunyai 12 stakeholder yang terlibat secara langsung dan tidak langsung. Kami mempunyai 3 fungsi utama bahagian. Yang pertama, kami menyediakan dan mendapatkan pelan kebenaran merancang. Yang kedua, kami mendapatkan pelan prahitung. Dan yang ketiga, kami mendapatkan kelulusan pelan alamat. Setelah mendapatkan kelulusan kebenaran merancang dan dokumen kebenaran merancang daripada PBT, kami akan edarkan edaran dokumen tersebut kepada bahagian yang terlibat. Okay. Namun, walaupun edaran telah dibuat, kami sering menerima permohonan dokumen cetakan ulangan daripada bahagian lain. Bagaimana idea pemilihan projek ini tercetus? Di sini jalan ceritanya. Yang pertama, kami telah mengenalpasti masalah dengan menggunakan kaedah brainstorming. Dan yang kedua, kami telah menyerai pendek 6 masalah utama dengan menggunakan kaedah analisa data metrik. Dan yang ketiga, perempuan, yang kami telah senarai pendek masalah-masalah dengan menganalisa draft metrik. Dan yang keempat, penjelasan masalah dipilih melalui 4 masalah utama. Daripada 4 masalah utama yang telah disenarai pendek, pembaziran cetakan ulangan dokumen kebenaran merancang telah mencatatkan markah tertinggi daripada 3 masalah yang lain. Markah-markah ini bukan dipilih begitu saja. Markah-markah ini dipilih melalui kriteria-kriteria masa, kos dan operasi kami. Maka disitulah tercetusnya idea tajuk KIK kami, iaitu mengurangkan pembaziran cetakan ulangan kebenaran merancang. Apakah itu cetakan ulangan? Cetakan ulangan adalah perbuatan mencetak dokumen atau plan yang sama secara berulang-ulang tanpa kawalan. Untuk itu, mari kita saksikan VT ini. Terima kasih kepada semua kerana hadir musyarat ini. Bos teknikal ada buat plan hari ini? Ada, tapi kami nak mohon tak marah kita. Sebelum ni saya dah buat edaran tu, Haji. Kalau nak juga, kena melalui memo. Biasanya prosedur 2 hari. Itu tak termasuk kalau peluang terosak lagi, Tuan Haji. 2 hari? Awak lama sangat. Jom ni kami nak guna. Tuan Haji tahu, kos kita telah mencecah sebanyak RM56,000 setahun. Wow, banyak dia. RM56,000 setahun. Kos kepen berapa? Harganya adalah RM25 sekeping, Tuan Haji. Oh, iya ke? Lepas ni saya nak satu sistem simpanan setiap bahagian dipertingkatkan. Okey, tak apalah. Mari kita mulakan syarat. Kumpulan kami menggunakan kaedah 5W1H bagi membuat penjelasan ke atas definisi projek. Untuk Canvas strategi SAS, terdapat 6 elemen yang telah dikenal pasti untuk dihapuskan, ditingkatkan dan dikurangkan. Manakala untuk projek, strategi projek kami yang pertama adalah untuk menghapuskan kos cetakan, di mana kami telah membuat kajian untuk tahun 2016, 2017 dan 2018. Purata kos cetakan berulang bagi 3 tahun ini adalah sebanyak RM56,600, yang mana kos ini dijangka akan menurun sehingga ke RM19,700, iaitu penjimatan sebanyak 65%.
Manakala strategi yang kedua adalah untuk mengurangkan kos baik pulih mesin. Di mana kos baik pulih mesin pada tahun 2018 adalah berjumlah sebanyak RM7,261 setahun. Jumlah ini dijangka akan dapat dikurangkan kepada 46%. Strategi yang ketiga pula adalah untuk mengurangkan kekerapan memohon plan kebenaran merancang. Berdasarkan kajian yang telah kami jalankan ke atas 116 orang responden, 66% didapati kerap memohon plan plan hard copy daripada bahagian perancang secara berulang. So, sasaran kumpulan hijau adalah untuk mengurangkan permohonan plan KM daripada 66 kepada 10%. Strategi yang keempat pula adalah untuk mengurangkan tempoh masa mendapatkan plan kebenaran merancang dan dokumen. Mengikut situasi semasa, pemohon perlu menunggu hampir 2,920 minit ataupun bersamaan dengan 2 hari 40 minit untuk mendapatkan plan ataupun dokumen perancang. Untuk bagi melaksanakan projek ini, kami menjangkakan proses ini akan dapat dikurangkan sehingga ke 20 minit. Dengan ini, pengurangan masa sebanyak 2,900 minit ataupun 98%. Strategi kami yang kelima adalah untuk meningkatkan kepuasan pelanggan, di mana 70% pelanggan mengatakan sukar untuk mendapatkan dokumen daripada perancang, manakala 65% kurang berpuas hati dengan layanan yang diterima daripada bahagian perancang. Untuk itu, Kumpulan Hijau mensasarkan agar pelanggan kami tidak berpuas hati dan untuk mudah mendapatkan plan, kami mensasarkan daripada 30% kepada 100%. Berikut adalah kanvas strategi 2B ataupun lautan biru. Daripada sini kita dapat lihat bahawa kos cetakan plan telah dapat dihapuskan, manakala kos baik pulih, kos kekerapan memohon, masa dapat dikurangkan dan kepuasan pelanggan telah dapat ditingkatkan kepada 100%. Berikut adalah kesan sekiranya projek ini tidak berjalan. Pertama, ia akan memberi impak negatif ke atas alam sekitar, yang mana sekiranya penebangan pokok-pokok sering kali berlaku, ini akan menyebabkan kepanasan global meningkat. Yang kedua, kos percetakan akan meningkat, menyebabkan memberi kesan kepada implikasi keuangan PKNS. Pembaziran masa. Dan juga kekurangan pendidikan ke arah penjimatan. Setiap masalah pasti ada penyelesaiannya. Bagi menyelesaikan masalah ini, tindakan penyelesaian harus kami lakukan. Kami menggunakan kaedah ERRC bagi mencipta satu inovasi terhadap masalah ini. Di mana E, eliminate, usaha untuk menghapuskan cetakan ulangan. R, reduce, mengurangkan masa menunggu kegerapan mohon salinan hard copy serta kos baik pulih. R, raise, meningkat tahap kepuasan pelanggan keutamaan kami. C, create, menggunakan teknologi sedia ada bagi mencipta sistem perkongsian data yang lebih fleksibel dan terkawal. Hasil daripada kaedah ERRC tersebut, dua cadangan tindakan penyelesaian dihasilkan melalui kaedah 5W1H. Untuk menjayakan inovasi kami ini, rangka pelaksanaan perlu disediakan bagi memastikan kejayaan dan harapan kami tercapai. Pada peringkat permulaannya, kami perlu memohon surat kebenaran melaksanakan uji cuba 1 dan 2 daripada pengurus kami. Di peringkat 2, kami melaksanakan pelan tindakan dengan mengadakan taklimat dan penjelasan cadangan kami yang melibatkan pelanggan kami. Manakala di peringkat ketiga, uji cuba dilakukan dengan menguji perkongsian data menggunakan kaedah e-borang dan Google Drive. Uji cuba ini dijalankan di antara pelanggan dan pengendali sistem kami melibatkan tata cara kerja dan perkongsian data. Di peringkat 4, melibatkan analisa keputusan, di mana sebelum ini tiada kawalan cetakan ulangan yang berkesan sehingga memberi kesan terhadap kos-kos cetakan semasa. Cadangan kami ialah mewujudkan satu SOP bagi mengawal dan mempercepatkan cetakan dan edaran dalam masa yang cepat. Kelemahan pada uji cuba ini, pelanggan tidak mahir menggunakan e-borang dan perkongsian Google Drive. Cadangan kami untuk penambahbaikan uji cuba ialah kami terus membagi sistem dan mengadakan taklimat dari masa ke semasa sehingga pelanggan kami mahir dan berpuas hati. Hasil daripada uji cuba yang dijalankan, terhasillah satu SOP, iaitu SOP kawalan cetakan yang lebih sistematik bagi mengawal cetakan ulangan ini dengan memaksimumkan hanya 5 salinan sahaja untuk satu pelanggan kami. SOP kami ini berhubung kait dengan sistem jenamaan kami, iaitu E-Smart, di mana E-Environment, Go Green, S-Simple,
mudah dan pantas menerima salinan and manageable, sistem pengurusan simpanan data yang tepat, A, achievable, mencapai penyematan kos, R, relevant, berkait rapat antara pelanggan ke arah penyematan, T, timely, edaran tepat pada waktunya. Mari kita saksikan video ini bagaimana sistem e-smart kami berfungsi. Maria, masuk sini. Ya, Puan. Maria, boleh tak dapatkan saya plan overall yang terapi sekarang? Kita tak ada pun plan overall. Habis tu macam mana? Oh, setahu saya, bahagian perancang dia ada e-smart tau. Kalau, why not you try gunakan sistem tu? Okey, saya telefon bahagian perancang tu ya. Okey. Hello, bahagian perancang. Boleh tak saya dapatkan salinan overall plan antarabangsa? Oh, kena isi borang ya. Okeylah, nanti saya isi dalam form e-smart tu ya. Okey, terima kasih. Dah sampai? Puan-puan, kita dah dapat dah pulang KM daripada perancang. Oh, iya ke? Cepatnya. Tak sampai 10 minit dah sini kan? Alah, sekejap je. Oh, betul lah. Bagus lah. Diorang kata sistem ni memang bagus. Cepat, tepat dan berkesan. Terbaik. Berikut merupakan 5 pencapaian berdasarkan 3 kriteria yang disasarkan. Pertama, dari segi kos. Kedua, dari segi masa dan ketiga dari segi operasi. Pencapaian pertama, kami berjaya mengurangkan sebanyak 78% kos cetakan ulangan. Pencapaian kedua, kami berjaya mengurangkan sebanyak 100% kos baik pulih. Dan pencapaian ketiga, kami berjaya mengurangkan sebanyak 100% masa kekerapan memohon. Pencapaian keempat, kami berjaya mengurangkan 99% masa menunggu. Dan yang terakhir, kami berjaya mengurangkan sehingga 90%, kami berjaya meningkatkan 90% kepuasan hati pelanggan. Pengelalan sistem e-smart banyak memberi kesan kepada bahagian kami serta pelanggan-pelanggan kami. Terdapat 6 kesan yang telah kami sedar, yang telah kami rekodkan daripada penggunaan sistem ini. Yang pertama, ia telah menjimatkan kos penjimatan dan ia telah menjimatkan masa penyampaian dokumen-dokumen tersebut dan telah membuktikan jabatan dalam berpuas hati dengan penambahbaikan tersebut. Yang keempat, kewujudan SOP baru menambahkan mutu penjimatan dan mengoptimumkan penggunaan sistem e-smart. Akhir kalam, bunga dedap di atas para anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutur bicara, jemari disusun maaf dipinta. Sekian, saya berjemput semua ahli-ahli kumpulan hijau untuk naik ke pentas bagi menyampaikan penghargaan terakhir untuk tuan-tuan dan puan-puan. Sini lah, kiri. Go green, save planet.
Okey. Tahniah kembalian hijau perancang . Wah, baguslah presentation. Nak komen pun susah . Very careful dia punya presentation . Yang ni ada rapan ni. Jangan suka sangat . Ini saya punya anggapan ni, lain saya tak tahu. Berbanding dengan presentation ni, presentation complete dengan data dia, dengan cara presentation. Very good lah. Terima kasih. Kalau kumpulan lain nak tengok flow yang bagus, inilah dia. Bagaimana cara data. Okay. Saya suka hati lah. Saya suka hati dia punya ni. Okay. Tapi tak tentu menang kita. Ni pun takutkan kita dah menang. Belum tentu . Yang lain saya tak tahulah. Sebab yang ni keputusan 3 orang . Okey, kita tengok dekat sini . In term of presentation flow, senang nak faham. Daripada mula sampailah kepada habis. Kan? Bagaimana kriteria tu dipenuhi dengan data dia, dengan puluhan data yang ada, dengan dia punya sasaran tindakan penambahbaikan semua ada. Kan? Kumpulan lain kena tengok lah macam mana you all menyebut presentation. Nasib orang tak ada, patut you ambil pukul 9 tadi. Biar orang lain tengok. Okey, yang tadi kita punya solution e-smart ni tadi, dia ni boleh online ke just LAN aja, peringkat local area network je? Boleh online di mana-mana saja. Boleh? Boleh. Maksudnya dalam web PKNS boleh? Boleh. Boleh report pun boleh. Alright, memang bagus. Maksudnya level tahap tinggi dah tu. Kan? Untuk teknologi dah tinggi lah . That's mean boleh pergi ke mana-mana. Boleh. Dan sistem ni dibangunkan. Dan tambahan sikit, dan sistem ni bangunkan oleh sendiri oleh kami tanpa menggunakan juruperunding luar. Okey. Bagi ICT kan? Okey. Bagus, bagus. Okey. Satu lagi yang ni ni cadangan lah ni cadangan . Nak tanya lain dah tak tahu dah. Ni cadangan . You all punya yang pelan ni tadi tu, yang tadi video tadi tu memang bagus . Tiba-tiba pun keluar yang betul ke tu? Ataupun betul, memang betul. 10 minit ni? Betul. Dia bila dia sharekan dokumen tu, automatik dokumen tu akan sampai kepada email si pemohon tu. Automatik dia boleh klik. That's mean memang boleh dapat? Boleh. Less than 10 minit boleh dapat. So dokumen tu dia boleh print A1, A3, AO dekat tempat dia tanpa datang ke unit perancang lagi dah. That's mean tak payah print-print besar-besar semua tak payah? Tak payah. Kena tunggu lama-lama semua tak payah? Tak payah. Hebat. Okay, satu cadangan. Gambar tadi ataupun pelan tadi tu boleh dijual ke tidak? Ataupun ada tak customer nak benda tu? Kalau ikutkan kita ada stakeholder. So 3 stakeholder, dia ada 9 stakeholder untuk internal punya jabatan. Okey lah internal. So ada 3 lagi stakeholder, which is pelanggan dan anak syarikat. Kadang-kadang anak syarikat ni dia memerlukan pelan-pelan pembangunan PKNS. Ada contohnya seperti yang diberitahu oleh BDI, ada projek pembangunan usaha sama. Dan pelan-pelan ni bila cara manual sekarang ni melalui memo sampai dia kena tunggu sampai 2 hari 40 minit. Tapi dengan cara ni untuk view dalam bilik mesyuarat, just dia nak print bentuk A4, dia just perlukan 10 minit saja untuk dapatkan dokumen. Tak, soalan saya, dijual ke free bagi kepada ni? Free. Contoh kontraktor kan? Dijual. Biasanya kita dijual. Jual kan? That's mean dia orang boleh tak upload sendiri, tak kena boleh bayar terus. Tak, you buat satu link. Kan? Dia pilih, katakan dia nak 10 contoh. Klik. Okey, total payment RM2,000 contoh. Dapat duit tu. Boleh. Cadangan saya lah. Kan? Kami akan cuba peningkatkan. Kalau dapat macam tu, that's mean bukan. Sebab sekarang ni, kalau saya tengok markah kat sini, lebih kepada internal tau. Internal impact. Betul. Kita nak sekarang ni kalau boleh the external tu yang lebih. Kan? Kalau you all boleh tambah satu isu tu memang lebih settle lah. Kan? Internal dah settle lah. 9 jabatan dapat free kan? Free. Yang ni generation income tu. Klien luar. Kalau kadang dia malah nak datang, minta satu je kan? Kalau you all boleh buat macam tu, dia print 10. Berapa dah? Boleh generate income. Sikit lebih tu bagilah saya sikit. InsyaAllah. Okey, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.
Okey, kumpulan hijau. Saya ucapkan tahniah kepada kumpulan kerana telah buat satu projek yang sangat sebenarnya berimpak tinggi, saya rasa. Buku laporan, saya suka kumpulannya buku laporan. Dan juga persembahan pun seperti Cik Anwar cakap, memang sangat kemas. Saya rasa kalau nak kalau di masa depan, kumpulan-kumpulan ini boleh jadikan ini sebagai satu benchmark macam mana kita dapat persembahan yang efektif. Dan kumpulan ini adalah kumpulan yang saya ingat paling konsisten lah. Yang bukan paling lah, ada dua, tiga kumpulan yang konsisten pada awal. Memberi suatu komitmen yang bagus untuk menjayakan projek ini. To the extent yang kumpulan ini merayu nak jumpa saya di pejabat saya. Ini satu kesungguhan yang saya nampak bagus untuk kumpulan ini. Saya terimalah walaupun saya agak ketat masa saya terima kumpulan ini datang ke pejabat saya. Kerana saya tengok kesungguhan tuan-tuan puan. Saya ucapkan tahniah segitu. Terima kasih. Okey, tahniah kepada kumpulan Ijau. Okey. Saya bukan ini, mungkin ini satu kebetulan sebenarnya. Okey, satu kebetulan saya kata di sini. Apa yang saya hendak tu sama macam Cik Anwar hendak dan Haji Husain hendak. Serupa je rasanya. Okey. Okey, dan saya rasa satu persembahan presentation yang cantik. Kalau nak kata kumpulan mana yang paling banyak data, Ijau. Mungkin nak kata. Jadi data yang ditunjukkan juga I really appreciate because dia synchronize. Maksudnya dia synchronize daripada awal sampai habis. Data tu ada, dia punya connectivity. Tahniah sekali lagi. Okay. Contohnya, you all kata nak kurang kos. Itu strategi pertama kan? Betul. Kurang kos cetak. Impact dia, you pergi sama juga. Yang pertama, kurangkan kos cetak. Betul? Yang kedua, nak kurangkan permohonan ulangan. Betul? Impact dia pun dua juga. Jadi dia tally. Dia ada connectivity. You are doing this area bad. I rasa you all analytical in presenting the data. Tahniah kepada kumpulan. Okey, dan sekali lagi tahniah. I really appreciate. Terima kasih. Okey, bye. Terima kasih. Okey, terima kasih. Tahniah diucapkan kepada kumpulan Ijau yang telah membuat persembahan sebentar tadi.